Okay, hello guys. I received this package 2 days ago. So I'm going to unboxing this. Tak sabar sudah nak tengok sambungan kisah. Kisah apa ni ya? Saya lupa dah. Because I order a lot of comic, so I forgot this one is for what. So let's see. Okay, nice packaging. Thank you, thank you. So nice, nice. No, I don't want to cut this. Saya mau simpan plastik ini. Harap-harap saya tak terpotong lah plastik ni tadi. Nah, oh, masih selamat. Masih selamat. Safe. Oh, macam ni lah. macam tu lah. Safe. Kau boleh tarik. Alamak, susah juga ni. Alamak, macam mana? Oh, macam tu kat mana ni? Sini dia. Dia dekat sini. Ha. Ya, evil. Evil laugh. Ya. Finally. Ya, itu dia. Ini saja rupanya. Tak ada kan? Okey. Jangan terpotong eh. Jangan terpotong. Okay, selamat. Plastik selamat. Tak terkoyak. Okay, selamat. Itu dia. Safe. All black, eh? Jawabila 0. 36 sudah. Nombor 36. Nombor 36, guys. Beli. Jangan tak beli. Rugi tak beli. So, kita akan baca tu lepas ni. Itu dah nak buka lah. Tapi masih busy ini. Buka sepatutnya ini dulu. Okay. Wow. Just nak alah terkoyak sikit ni. Tergunting tadi. Okay. Tada. Yo, shiny. Kita ada episode 35 dengan 36. So kita tengok 35 dulu lah. This is 35, jawabnya 0. Belakang dia. Okay. Tinju gerakan udara. Sengsara eh. Okay, just nice. Okay. Ini okay, tidak salah. So, okay. Siapa nak baca ni? Order sekarang. Kita ada jinking merah juga. Tengok. Jinking merah. Just nice. Dan 36. 36 lah. Saya ada ni digital tapi dalam bahasa Cina lah. Sama alas pula nak ni translate. Tak ada masa. Look at that. Okay. Mana alien nak datang ni? Tak datang. Nanti alien datang lawan Rise. So, tu lah. Oh, injet oleh mak tuanya. Pakcik dah tua. Dia kata, pakcik dah tua. Oh, okay. Ini ialah Wang Hu. Okay, just nice. Okay, thank you for watching. Okay, kita ada ni 35, 36. Yeah, just nice. Like that. Okay, ni boleh jadi thumbnail. Alright, thank you for watching. Wassai.